Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. So petang ni kita borak-borak sikit atau cerita sedikit tentang kaunter yang agak popular. Okay, sebelum diorang ada masalah audit, okay. And syarikat ni agak macam apa antara yang digemari ataupun syarikat yang memang ramai juga yang berminat untuk melabur ataupun untuk membeli saham mereka sebelum isu masalah audit. So semenjak diorang ada masalah audit, okay, ketidakjujuran dari segi laporan audit syarikat menyebabkan credibility, okay, syarikat Serba Dynamics semenjak itu diragui, okay. So start daripada tak silap aku dalam bulan tak silap aku syarikat itu EY Consult Station, EY Consulting, tak silap aku. Okay, bertanyakan tentang ataupun mendapati bahawa ada unsur keraguan, okay, dari segi auditing syarikat Serba Dynamics. Okay, semenjak itu syarikat ni agak terumbang-ambing, okay, agak terumbang-ambing. And selepas itu naik sekejap, turun sekejap, naik sekejap, dia agak roller coaster lah. Okay, sekejap naik, sekejap turun, sekejap naik, sekejap turun. Okay, so paling latest sekali, okay, Bursa Malaysia terpaksa, okay, disebabkan terlalu banyak isu menyebabkan ataupun kegagalan syarikat, okay, menyatakan ataupun memberi laporan terkini tentang status kewangan syarikat menyebabkan Bursa Malaysia terpaksa, okay, menangguh ataupun suspend, okay, menggantung, okay, menggantung jual beli saham bagi Serba Dynamics. Okay, dan Bursa Malaysia meletakkan syarikat ini dalam keadaan PN17 sampai sekarang. So agak lama juga dia digantung sehingga pada tak silap aku pada semalam, okay, dibuka kembali, okay, menyebabkan saham Serba Dynamics ini, okay, tutup pada tak silap aku pada buka saja dah dalam keadaan jauh daripada harga 35 sen, okay, pada masa dia kena suspend tu dia jatuh, okay, serendah tak silap aku dalam area-area 11 sen macam tu, 12 sen macam tu, dan terus meneruskan ke penurunan. Okay, dia naik sekejap, okay, selepas itu dia terus meneruskan penurunan, bermaksud selling pressure yang amat tinggi, maksudnya seller selling yang amat orang cakap apa, terlalu tinggi. Okay, so ketidakpercayaan bagi pemegang-pemegang saham mula terselah dan mereka dah orang cakap apa, dari segi kepercayaan tu dah mula kurang. Okay, dan akhirnya counter ni, okay, jatuh sehingga bawah 10 sen. Okay, so sekarang pada hari ini dalam lebih kurang harga bermain-main dalam area 8 sen, okay, 7 sen setengah, 7 sen. Okay, so kalau kita tengok jumlah volume, okay, buy dan juga sell agak besar. Okay, buy dan juga sell dia agak besar dengan share volume, okay, share syarikat 3.7 bilion. Okay, so agak besar syarikat ni. Okay, dari segi share dan juga volume dalam area-area begini agak besar. Dia akan main dalam lingkungan 500,000, okay, dalam 300,000, okay, mungkin mencecah 1 juta. Okay, so kita tak tahu, okay, sejauh mana syarikat ini ataupun harga saham ini akan jatuh ataupun naik, kita tak pasti. Okay, so agak riski sebenarnya jika sesiapa yang ingin membeli saham ini. Okay, sebab dia ada kemungkinan akan naik jika, okay, perkara yang cakap apa, isu auditing ni berjaya diselesaikan ataupun mungkin dalam masa terdekat ni mungkin agak mustahil. So ada kemungkinan bahawa berkemungkinan, okay, harga saham dia akan turun lagi ataupun terus di-delist, okay, daripada Bursa Malaysia. So itu adalah pandangan dari segi situasi sekarang lah. Okay, so banyak isu bagi Serba Dynamics. Kalau kita tengok open saja, okay, Serba Dynamics dah jatuh sehingga 65.7%. So lebih separuh daripada harga sebelum dia digantung. Okay, so dia turun 12 sen dan pada hari ini dia turun bawah daripada 10 sen. So hampir separuh daripada 12 sen tu dalam lingkungan
7 sen, 7 sen setengah. Okay, so lagi satu untuk para pembeli kalau ingin membeli saham sebadan ini, kalau kita tengok broker demand cash upfront, bermaksud okay, tiada pinjaman okay, daripada syarikat ataupun bukan syarikat, daripada bank untuk membeli saham serbadan ini. So bermaksud kita perlu guna duit kita sendiri. So bank pun okay, menyatakan bahawa saham serbadan ini okay, tiada nilai. Okay, dikatakan tiada nilai. Okay, it's not to client. I think Huang Investment Bank said that effective Monday, the cash upfront requirement shall be imposed on any buy order for serba and its warrant. So bermaksud bukan saja serbadan ini, termasuk dia punya warrant juga. Okay, if you wish to buy serba, okay, and warrant, please ensure you have sufficient cash in your trust account, contact your dealer representative. Okay, serba and its warrant are classified as non-marginables, counter and no value. So you can see no value. Okay, bermaksud, okay, kalau kita boleh lihat saham, okay, diklasifikasikan sebagai tiada value bagi broker lah, bagi brokers bank. Okay, it's given to the stock in term of collateral valuations. Okay, so tiada pinjaman yang diberikan oleh bank, okay, sementara okay, untuk pembelian saham serba. So kita kena guna duit kita sendiri. Okay, dari segi risiko memang tinggi. Okay, so ya, berpandukan kepada situasi sekarang, okay, serba dinamik, bukanlah satu syarikat yang boleh dikatakan sesuai untuk pelabur di dalam keadaan agak isu yang terlalu besar dan masih belum lagi selesai. Okay, so kepada pemegang-pemegang saham serba dinamik, okay, mungkin anda boleh okay, berfikir okay, adakah mahu bertahan ataupun masih lagi ataupun mahu keluar terus daripada syarikat serba dinamik dan mencari counter-counter lain yang lebih ataupun yang mungkin ingin meneruskan kenaikan. Okay, so kita itu keputusan anda sendiri, sama ada kekal dalam syarikat serba dinamik ataupun okay, keluar okay, ataupun orang cakap CL lah, cut loss okay, dan ambil saja modal yang ada dan terus pergi cari counter-counter yang selain daripada inilah. Okay, so dari segi teknikal kita tak boleh nak cakap apa. Okay, so daripada mungkin ada yang mencerita tentang weekly chart, okay, daily chart, mungkin dari segi daily chart pun kalau tengok sebelum dia suspend pun agak terubang ambing. Okay, dia naik sekejap, dia turun sekejap, dia naik sekejap, dia turun sekejap sebelum dia suspend. Okay, so dari segi ni pun nampak dia dalam keadaan sideways lah. Okay, dari segi daily chart. Okay, dalam weekly chart ni pun tak ada nampak dia akan menaik, agak terubang ambing dalam keadaan sideways juga. Okay, sebelum dia disuspend. Okay. Okay, so itu saja untuk syarikat serba dinamik. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.